Maknanya satu batu Ada yang kata Matahari di kepala ni sebesar atau sepanjang celak mata Kita ada celak mata tu Panjang tu ya celak mata tu Celak mata yang kita beli dengan Dengan apa nama yang style dulu-dulu Yang ada sawung dia, yang ada besi dia tu Tembaga tu Panjang itu ya panjang celak mata Matahari sejengkai di kepala Maka pada masa itu Umat Nabi Muhammad, umat manusia ni dalam keadaan terseksa dengan peluhnya dengan azabnya lama nak tunggu pula untuk dipanggil dihisap maka mereka pun berpakat-pakat jomlah kita jumpa mana-mana nabi yang boleh tolong kita sampai bila kita nak beratur panjang macam ini sampai bila kita nak berhimpun lama-lama di padang mahsyar macam ini maka mereka pun pakat jom kita cari nabi adam alaihi Ambil keputusan cari Nabi Adam, dalam duk cari itu jumpa Nabi Adam. Wahai Adam, engkau adalah bapa kami. Engkau adalah manusia yang awal-awal diciptakan. Engkaulah manusia yang ditiupkan ruhnya oleh Allah kepada kamu. Kamu nampak tak kami ni dalam keadaan azab? Boleh tak minta kepada Allah supaya ringankan azab kami dan cepatkan hisap kami? Supaya senang kami ni tahu syurga akan raka. Nabi Adam kata apa? Wahai manusia. Hari ini adalah hari yang paling Allah murka. Dan Allah tidak pernah murka melainkan macam hari ini. Hari ini hari yang paling Allah murka sekali. Aku tak berani jumpa Allah sebab Allah pernah murka pada aku. Aku pernah dilarang makan buah, aku makan buah itu. Aku malu jumpa Tuhan. Nafsi, nafsi, nafsi kata Nabi Adam. Aku punya hai, aku punya hai. Apa-apa punya hai. Nabi Adam tak mau tolong kita. Sebab kata dia, aku makan buah yang dilarang sekali seumur hidup. Nabi Adam, dia makan buah yang dilarang sekali seumur hidup dia. Dia sudah malu jumpa Allah. Kita makan benda yang dilarang berapa kali dah? Rasuah berapa banyak dah balun? Berapa banyak dah rasuah kita tiba. Sepuluh ringgit pun balon. Sepuluh juta lagi sapu lah. Apa nak jawab dengan Allah ni tuan-tuan? Berapa ramai orang yang pergi makan benda yang tak betul. Eh? Orang lain dapat korban sekilo, dia dapat lima kilo. Orang lain sekilo je, ya. dia empat kilo lebih. Anak dia tiga orang, isteri dia seorang balon. Empat kilo, buat balik campur dengan dia Lima apalah isteri dia pergi kutip daging korban, ni yang cilok baik punya cilok sambil duduk timbang, sambil masuk uang meja, sambil duduk timbang, sambil masuk dalam beg, beg datang kosong balik berat sahaja bawa balik, pergi tuang atas meja ya Allah abang, banyaknya rezeki subhanallah tu nak jawab apa tu, kita duduk curi korban punya daging tak malukah kita tuan-tuan Makan harta anak yatim. Tuan-tuan pergi semayang mayat. Bila semayang mayat hamba Allah tadi, isteri dia buat keluar duit daripada bank. Pergi cocok duit dia. Duit arwah. Ditukar not lima ringgit, buah dalam sampul, bagi, mat, bagi orang mat, semayang mayat dapat duit. Sedangkan duit itu adalah duit anak-anak yatim. Tuan-tuan dapat lima ringgit, Alhamdulillah. Dapat seringgit, eh eh, seringgit je. Sedangkan tu bukan duit orang mati, itu duit anak yatim. Itu pula masuk ke nuri tahlil gunakan duit si mati. Tak takutkah jumpa Tuhan tuan-tuan? Berapa banyak hari ini mencuri balon sana, curi sini, rompak sana. Apa nak jawab? Kita ambil harta pusaka tak betul. Pembahagian harta pusaka tak betul. Kita makan tanpa minta izin daripada tuan dia. Daripada tuan dia, kita mencuri, main, main rembat saja. Umur 16 tahun dah cukup umur. Kita lalu depan rumah Pak Mat Tempe Kita curi dia punya rambutan Sampai sekarang tak minta halal pada Pak Mat Tempe Apa cerita ni tuan-tuan Kemudian Nabi Adam kata hampir jumpa Nabi Nuh Nabi Nuh boleh tolong kamu Pakat pergi selerak jumpa Nabi Nuh Nabi Nuh kata aku ada masalah Ingat komen aja ada masalah Apa masalah kamu Nuh Bukankah kamu Adam nombor dua bapak kami nombor dua bapak kami nombor satu Adam mati seluruh keturunan Adam yang tinggal satu kapal yang dibawa oleh Nabi Nuh ini adalah bapak nombor dua 80 orang ini adalah generasi kedua daripada sini lahirnya manusia yang lain kata Nabi Nuh Allah pernah tegur aku sebab aku mendoakan kepada anak aku yang bukan Islam bila aku kata anak naiklah dalam kapal nanti bu Bah datang, banji datang, tenggelam kamu. Anakku jawab, tak apalah bapak, saya naik bukit, tak ada yang tenggelam bukit. Bapak jawab, Nuh jawab, naiklah. Hari ni banji luar biasa, lain macam. Kata anak Nabi Nuh hidup. Bapak naiklah kapal bapak tu. Saya boleh panjat gunung. Akhirnya anak dia lemah, depan mata dia. Tenggelam dalam lautan yang menggila. Lalu Nabi Nuh, tadah tangan, Ya Allah ampun kalah anak aku ya Allah dia tu anak aku ya Allah Allah turun ayat dia tu bukan daripada anak kamu bila dia kufur kepada Allah dia bantah Allah dia bukan anak kamu yang kamu doa pasal apa? Tuhan marah pada Nabi Nuh AS tegurnya. satu kali Nabi Nuh doa pada orang pada doanya baik doanya baik minta ampun orang pun salah sebab anak dia tu tak nak ikut Nabi Nuh. Minta ampun pun kena tegur dengan Allah. Bayangkan kita hari ni doa sesama Islam. Berapa banyak doa jahat. Hilang kasut pun doa. Baca Yasin, balik rumah. Hai abang, tak baca Yasin di masjid. Di rumah sambung pula. Isteri tanya. Kasut abang hilang. Abang nak baca Yasin. Biar buncit perut orang yang curi kasut abang. Astaghfirullahalazim. Dia ingat Quran tu turun untuk membuncitkan perut orang Berapa banyak orang yang doa Padan muka, celaka, padan muka Mampu pi, biar dia rasa Tuan-tuan nak jawab apa depan Tuhan? Tuhan tanya Apatah lagi kita minta kehancuran sesama Islam Tak bolehkah kita doa, tukar doa tu Daripada doa minta kehancuran sesama Islam. Buat semaya hajat. Ya Allah. Berikanlah hidayah kepada mereka. Ya Allah. Bukankah itu yang Nabi je doakan. Dan Nabi ajar. Allahumma di fa fa'innahum la ya'lamun. Ya Allah berilah hidayah kepada kaum aku. Kerana mereka ini orang tak tahu. Nabi tak doa kehancuran kepada sesama Islam. Tetapi kita gamak doa. Bila jadi benda tak elok kepada dia hancur. Kita ucap kehancuran. Ada dua bulan, sebulan yang lepas. Kakak saya ni, cikgu sekolah. Bila dia cikgu sekolah, dia buat jamuan akhir tahun untuk budak-budak asrama dia. Pakailah tray-tray makanan yang bawah dia ada lilin nak bagi hangat. Toki kedai kata jangan pakai lilin ini lama punya. Lilin ini taklah tahan lama ini. You pakai ini balau punya, ini gel punya. You kasi taruh ini dalam mangkuk ah, you kasi api, dia menyala lama. Kawan ni pun beli, pasang gel, pasang api. Gel tu kalau meletup bubu bui bui Meletup ke sebab di kepala dia. Meletup di kepala ni, keluar paper semua. Paper muka depan, berita pun muka depan. Glamour tuan-tuan. Jadi tuan-tuan kalau nak glamour, minta-mintalah terbakar muka. Keluar dalam satu laman blok. Laman blok ni kalimah di atas dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Perjuangan kami Islam. Dia tulis di situ apa? Adik Ustaz Kazim terbakar muka. Bukan adik saya, tu kakak saya. Fakta tak betul Islam apa ni? Islam fakta mesti tepat. Benda yang tak tahu jangan cakap. Rupa-rupanya Ustaz Kazim ni ada adik lagi, ustazah juga kita dia. Baru-baru ni terbuka, terbakar muka dia, padan muka Ustaz Kazim. Astagfirullahalazim. Saya tak terbakar muka, kenapa muka saya pula dipadankan? Kalau padam pun kakak saya lah. Inilah peringatan kepada Ustaz Kazim. Janganlah jadi pencacai. Subhanallah. Bodoh punya blog. Blogger ni bodoh. Inilah yang menjadikan orang benci pada Islam. Jenis-jenis blogger semacam ini. Tak mencerminkan Islam, tak tunjukkan akhlak Islam yang baik. Bila orang dok baca macam ni orang tak kasta pada